Mengikat cinta antara dua hati. Mak nak kenalkan Papa dengan bakal masuk hati Mak. Namun kerana perbezaan, fitnah ditaburkan. Mana-mana perempuan kalau dengar cakap dia mesti saya ni. Aku takkan biar benda ni berlaku. Papa! Hingga menimbulkan konflik. Apa yang Papa dengan Zana buat ni? Oh, ni dah gila, awak tahu tak? Memang saya dah gila. Sebab saya dapat tahu apa-apa foya-foya dengan cinta lain. Awak jangan nak tuduh sembarangan, eh? Saya ada maruah lah. Kemelut Cinta, telemovie Rabu ini 8.30 malam dalam Skrin di 9, saluran 119.